Untuk litas langsung dari Sarawak pula kita ke Sarawak bersama dengan Nur Jauna Abdullah di sana. Silakan. Terima kasih Margaret di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang di-Pertua Negeri Tun Perhin Sri Haji Abdul Taib Mahmud hari ini menerima kunjungan hormat daripada Ketua Hakim Negara serta Hakim Besar Sabah dan Sarawak di Astana Negeri Petrajaya Kuching. Kunjungan tersebut merupakan kunjungan julung kali Ketua Hakim Negara Tan Sri Datuk Seri Panglima Richard Malanjum dan Hakim Besar Sabah dan Sarawak Datuk David Wong Dakwah setelah masing-masing dilantik sebagai Ketua Hakim Negara dan Hakim Besar Sabah dan Sarawak pada 11 Julai lalu. Terdahulu, Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa diketuai oleh Presidennya Datuk Abdul Fattah Abdullah turut mengadakan kunjungan hormat terhadap Yang di-Pertuan Negeri. Kunjungan itu bertujuan menyerahkan zakat perniagaan berjumlah RM84,128.75 kepada Baitul Mal Sarawak. Dato' Abdul Fattah menyerahkan zakat tersebut kepada Yang di-Pertuan Majlis Islam Sarawak, Dato' Misnu Taha yang mewakili Baitul Mal Sarawak yang disaksikan oleh Tun Perhin Sri Taib. Kabinet Persekutuan sudah meluluskan cadangan Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI berhubung inisiatif untuk menggerakkan perusahaan kecil dan sederhana PKS ke arah revolusi industri 4.0. Menterinya Daryl Leking berkata inisiatif tersebut dijangka akan diperkenalkan dalam tempoh masa sebulan lagi sebagai langkah menggalakkan lebih ramai usahawan PKS bertukar kepada revolusi 4.0. Menurut beliau lagi, setakat ini inisiatif berkenaan hanya akan memberi fokus untuk meningkatkan sektor pembuatan dan perkhidmatan berkaitan. Jelasnya, antara inisiatif tersebut adalah berbentuk pinjaman mudah serta kewangan mudah oleh Malaysian Industrial Development Finance, MIDF, kepada usahawan PKS untuk menggalakkan mereka menukar industri sedia ada kepada industri revolusi 4.0 tanpa melibatkan kos yang tinggi. Beliau berkata demikian dalam sidang media yang turut disertai oleh pengarah urusan kumpulan MIDF Datuk Harun Mohzani di Kuching. Terdahulu, Daryl Leking mengadakan lawatan kedua buah kilang yang terletak di zon perindustrian di Kuching. Kilang pertama yang dilawati beliau terletak di Taman Perindustrian Demak Laut yang membotolkan air minuman yang disuling. Manakala kilang kedua yang dikunjungi menteri itu terletak di Zon Perindustrian Bebas Samajaya yang menghasilkan barangan plastik untuk pembikinan botol dan bahagian elektronik. Turut hadir dalam lawatan itu ialah Pengarah Urusan Kumpulan Malaysian Industrial Development Finance, MIDF Berhad, Datuk Charon Wardini Mokhzani dan Ketua Division Pembangunan Kewangan MIDF, Azizi Mustafa. Operasi hari kelima bagi mengesan Stanley Coe menyaksikan pelbagai kepakaran masuk ke hutan singgai bagi mengesan kehilangan misteri pemuda itu. Bukan sahaja tali, anjing pengesan dan drone, malah khidmat bomoh turut digunakan bagi membantu mengesan Stanley yang hilang lebih 100 jam yang lalu. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bau, AB Hirwadi Sarbini, walaupun kawasan pencarian telah diperluaskan, namun jejak mangsa gagal ditemui. Pencarian 9 Knife Square dan hampir keseluruhan Gunung Singai kita telah buat pencarian dan masih belum jumpai mangsa. AB yang ditemui pemerintah RTM di kaki Gunung Singai turut mendedahkan setakat tengah hari tadi, hampir 200 orang telah turut serta dalam operasi dan penyelamat itu. Stanley dilaporkan hilang petang Isnin lalu selepas mendaki gunung itu seorang diri. Sementara itu, cadangan memasang kamera litar tertutup CCTV di kaki Gunung Singai akan dilaksana bagi mengelak insiden kehilangan pendaki berulang. Ahli Dewan Undangan Negeri Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jineb berkata ia merupakan kaedah efektif bagi mengenal pasti individu yang menaiki gunung tersebut. Kalau nak buat pendaftaran itu mengambil masa dan kadang-kadang pendaftaran itu orang berdaftar itu tidak menggunakan nama yang benar. Datuk Henry yang ditemui pemerintah RTM selepas menyertai operasi mencari dan menyelamat itu turut berharap mangsa akan segera dijumpai. Beliau sebelum itu berada di Ipoh Perak bagi menghadiri Sukan Malaysia Sukma memendekkan jadual bagi bersama penduduk kampungnya mencari Stanley. Seramai 150 orang jemaah haji dari kumpulan kelima dari Sarawak selamat tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuching 8.30 pagi tadi.
Menurut Pegawai Tabung Haji Cawangan Sarawak Haji Muhammad Salim, jemaah yang terdiri daripada 68 lelaki dan 82 perempuan itu tiba menggunakan penerbangan MH8398. Sejurus tiba, para jemaah diberikan taklimat sebelum mengambil bagasi dan agihan air zam-zam. Proses itu mengambil masa lebih kurang 1 jam sebelum jemaah terakhir keluar di terminal untuk berjumpa dengan ahli keluarga yang sedia menunggu. Kumpulan terakhir jemaah Haji Sarawak dijangka tiba Selasa ini pada pukul 6.25 pagi. Sejumlah 1,181 jemaah haji dari Sarawak menunaikan rukun kelima Islam itu tahun ini. Kerajaan negeri diminta supaya membantu dalam usaha menambah kekerapan penerbangan terus ke Sibu bagi menarik kedatangan pelancong dalam dan luar negara ke bandar tersebut. Menurut Pengerusi Majlis Pembandaran Sibu, Datuk Tiong Tai King, pertambahan pelancong ke bandar itu juga mampu membantu kerajaan negeri untuk mencapai sasaran peningkatan pelancong sebanyak 15-18% tahun depan. Tahun 2019 telah diisytihar sebagai tahun melawat Sarawak. Jelasnya, penganjuran Sibu International Base Jam yang kini sedang berlangsung di bandar itu selari dengan hala tuju kerajaan negeri dalam mempromosi acara bertaraf antarabangsa bagi menambah nilai produk pelancongan di Sarawak. Datuk Tiong berucap di majlis makan malam bersempena menyambut kehadiran penerjun yang menyertai Sibu International Base Jam di Sibu. Sementara itu, pagi tadi, seramai 34 penerjun mula melakukan terjunan selepas acara pelepasan disempurnakan oleh Datuk Tiong Tai King dan Residen Sibu, Charles Xiao. Tahun ini, acara terjunan itu bakal dimeriahkan dengan penerjun yang akan memakai kostum adiwira sebagai salah satu daya tarikan terbaru dalam acara tahunan yang masuk tahun ke-10 penganjurannya tahun ini. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri. Silakan, Margaret.